mengenai isu pengamal media yang Datuk Seri sebutkan tadi, adakah perlu wujud SOP untuk pihak penganjur sebab contohnya menghadkan liputan kepada setengah organisasi media saja bagi mengelakkan terlalu ramai yang hadir, atau penganjur menetapkan ruang yang lebih luas untuk petugas media kerana ada penganjur yang menetapkan ruang sempit yang menyukarkan social distancing? Kita akan berbincang dengan pihak penganjur lah kalau macam tu. Ya, pasal mungkin media pun tak tahu tempat tu sempit atau tidak. Tetapi saya rasa pengamal media pun tahu tentang basic SOP seperti penjarakan sosial. Jadi kalau dah nampak kawasan tu sempit, saya percaya tak perlu masuk lagi. Ya, kerana membahayakan kepada diri sendiri. Jadi walau mana pun, mungkin saya setuju supaya penganjur mana-mana program kalau nak panggil pengawal media, mereka mesti menyediakan tempat yang bertanda kepada setiap pegawai media. Dan jika didapati kawasan itu terlalu sempit, maka mereka pun boleh menghadkan jumlah media yang boleh hadir di sesuatu tempat. InsyaAllah kita perlu berbincang. Kita arahkan supaya setiap penganjur membuat SOP khusus untuk pengamal media.